kita intro dulu la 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 la, la. Tapi itulah, uh, mungkin ni sikit soalan tambahan juga lah kan daripada kisah yang Peja sebut panjang-panjang ni kan um rasa-rasanya ada tak kaitan ataupun uh, sangkut paut dengan usaha sesetengah pihak untuk Menukarkan nama Tanah-Tanah Rizal Melayu Kepada Buka Bumi tu Oh memang kami setiap minggu kalau mesyuarat Waktu tu saya ingat lagi yang salah seorangnya Sahabat saya jugalah yang akhirnya mengikut saya uh -huh. YB Paul Yong uh, Beliau juga uh, Di dalam EXCO yang Setiap minggu Beliau akan apa ni, Mengungkit perkara ini Di dalam mesyuarat EXCO Malahan kalau sebelum mesyuarat EXCO tu Beliau beberapa EXCO yang lain Akan datang jumpa saya merayu kalau tak dapat bagi 999 tahun pun bagilah 200 tahun dulu. Oh, <laughs> macam ni minta. <laughs> uh, ataupun bagilah jauh lebih panjang. Macam-macam uh, perkara yang mereka pujuk uh, untuk dibuat. Tapi saya Alhamdulillah lah setakat, uh, sehingga saya melepaskan jawatan tu kita tak buat seperti mana yang dikendaki oleh DAP. Saya harap mana-mana menteri besar juga dia ni bukannya hanya sebabkan tanah tu tetapi di dalam sesebuah negeri ni tanah ni is itulah uh, apa namanya income pendapatan kepada sesebuah negeri jadi kalau bayangkan kalau kita dah buat hak milik kekal memanglah jumlah jumlah uh, premium yang kita akan kutip tu begitu tinggi uh, dan sebenarnya tak akan mampu orang bayar Uh, tetapi terpaksalah kalau kita dah bagi hak milik kekal Kemudian kita bagi pula diskaun sampai 80% 90% uh, Dan itu pun walaupun 10 atau 20% yang dibayar itu jumlahnya cukup tinggi Tapi bila duit dah masuk dalam kerajaan Kita dah tak dapat kutip selama-lamanya uh, Setahun demi setahun Jadi ianya akan merugikan kerajaan Kerana duit bila ada di, di dalam simpanan Kita akan belanja Uh, jadi anak cucu kita besok bila dah ambil alih kerajaan, dah tak ada income lagi bagi kerajaan. Ini antara perkara yang, yang akan uh, merumitkan pentadbiran sebuah kerajaan negeri itu. Ha? Jadi itu antara sebab utama kenapa kita tolak. Uh, dan samping pula kalau kita bagi pula dekat kampung-kampung Melayu, bila ianya jadi hak milik kekal, uh, pertama orang kita ni tak banyak duit. Hmm. Jadi bila dia beri hak milik kekal dan sebagainya dia punya value naik. Betul. Antara perkara utama dibuat disandarkanlah di bank. Hmm. Bila dah sesak lagi dia akan jual pula. Jadi akhirnya pegangan bagi orang Melayu di uh, tanah di seluruh kampung-kampung uh, Melayu juga akan terhapus. Hmm. Jadi ini yang kita bimbangkan. Kita nak govern ni, kita nak uh, nak menjaga kerajaan ni bukan semata-mata nak popular. Tetapi kita juga mesti memikirkan jangka masa panjang yang boleh berugikan. Ke kepentingan orang tertentu tu lah. Orang Melayu sebagainya. Terutama ini. sekali orang Melayu lah. Yang, yang dah lah tanah pun dah tak berapa ada. Memang lah. Uh, hak milik kita ni terlalu sedikit kalau di Ipoh tu. Kalau di bandar di negeri Perak tu pun agak berkurangan. Tambah pula dengan keadaan ini lagi teruk lah. Mm -hmm. Tapi itulah uh, Last lah pasal perak ni kan Sebab kena cerita banyak Sebenarnya peja Tapi last lah Sebab soalan ni memang Saya rasa penting Sebab alang-alang kita cerita Tentang tanah kapirak Orang 7 ni kan Jadi nak tanya Pandangan peribadi peja berkenaan dengan orang kata apa kenyataan daripada Saran ni kalau uh, Peja masih ingat hmm. iaitu okey tanah tanah Rizal Melayu cuma nama je orang lain punya macam mana tu nak tanya juga hmm. Peja punya pandangan adakah benda itu logik ataupun benda itu bak kata orang negeri sembilan lah Peja kan sekarang pengurusi Perikatan Nasional Negeri Sembilan bak kata orang negeri sembilan macam bombongak lah kan <laughs> apa cerita sekarang ni saya saya bukan nak defend tu Sarani. Saya saya faham apa yang dia nak cuba sampaikan tu tapi cara dia cakap tu tak betul. Alright. Uh, tak kena tetapi uh, apa yang beliau cuba maksudkan itu ialah uh, keadaan yang berlaku berkenaan dengan satu isu yang telah dibangkitkan berkenaan dengan sebuah tanah di di Setiawan, Negeri Perak. Uh -huh. Jadi itu yang yang beliau cuba terangkan bagaimana sebuah syarikat yang dimiliki oleh anak syarikat uh, MARA sebenarnya, anak syarikat MARA yang telah menjual syarikat tersebut uh, dan kepada satu pemilik Melayu. Kemudian pemilik Melayu ni pula menjual saham syarikat itu kepada no, no uh, bukan Melayu. No okay. itu yang menjadi jadi jadi masalah. Jadi itu yang cuba beliau uh, umum uh, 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 sampaikan bahawa tanah itu rizab Melayu tetapi pegangan daripada syarikat yang memiliki tanah itu dah bukan bukan milik Melayu. Itu yang beliau cuba sampaikan tapi Uh, disebut dengan cara yang ayat dia terlalu simplistik lah yang agaknya tu. lah kesian juga kat dia tapi tak betul lah tu <laughs> <laughs> jadi itulah kepada MB Sarani Tolong study sebelum anda sebut something sebab kalau anda salah sebut, ianya akan menjadi polemik yang berpanjangan. Dan kita takut seandainya kalau kata-kata anda itu menjadi satu presiden. Oh, lepas ni boleh buat macam ni. Lepas ni boleh buat macam tu. Yang itu Iaitu kita takut. Sebab anda ini adalah lawmaker. Ada menteri besar pula tu. Jadi kita tak nak kata-kata anda itu menjadi, orang kata apa, menjadi satu pegangan bagi pihak-pihak tertentu. Baik. Uh, saya rasa enough pasal Perak sebab nanti kita gigi sekarang buat kata orang tempat tempat bermain lagi dikenang. Ha uh, tu kisahnya. Kita cerita tentang keadaan sekarang ini which is agak controversial jugaklah kalau ikutkan. Um, uh, macam mana yang anda tahu tuan-tuan bos sekalian, Peja sekarang ini merupakan pengerusi Perikatan Nasional 9. Tetapi pelantikan beliau ke jawatan itu pun tidak lari daripada sedikit kontroversi lah. Kalau anda masih ingat, uh, pada 1 Jun lepas, uh, Edin Shazli Sis iaitu mantan pengurusi Perikatan Nasional Negeri Sembilan telah digugurkan jawatan itu daripada beliau dan digantikan dengan peja pada ketika inilah uh, which is benda itu, yelah macam biasalah anak-anak papa dia akan main isu ni macam kona-kona ada pergeseran lah, pergeduhan, whatever, bla bla bla. Tapi kita tanya pada Tuan Punya Badan yang menggantikan Adli. Ha, ha. Uh, pada, pada Adin pada ketika ini. Uh, jadi boleh tak peja hmm. ceritakan apa sebenarnya yang terjadi sehingga menyebabkan pertukaran itu berlaku? Dia amat mudah sebenarnya. Dia yang berlaku ni apabila kita lihat potensi untuk Perikatan Nasional mengambil alih pentadbiran kerajaan Negeri Sembilan selepas Pilihan Raya Negeri ini cukup tinggi. Hmm. We can win this. Ramai orang yang menyangka sebaliknya melihatkan kalau daripada score sheet Pilihan Raya Umum yang lepas menunjukkan bahawa barisan nasional adalah antara parti yang paling dominan di Negeri Sembilan hmm. tapi kita daripada analisa dan kajian yang telah kami lakukan kami melihat sebaliknya potensi untuk Perikatan Nasional menubuhkan kerajaan di Negeri Sembilan ini amat tinggi. Jadi apa yang kita nak lakukan ialah agar semua pemimpin-pemimpin tempatan di Negeri Sembilan dapat menumpukan kawasan masing-masing. Hmm. Kalau semua dapat menubuhkan Uh, pusat daerah mengundi jentera di pusat daerah mengundi uh, memperkukuhkan jentera di bahagian masing-masing maka kami amat yakin bahawa tidak bukan tidak mustahil, amat tinggi uh, potensi untuk uh, Perikatan Nasional Tubuh Kerajaan maka saya datang ke sana hanya untuk secara interim untuk untuk um, Uh, menyelaraskan kerja-kerja uh, Jentera kita Terutama sekali jentera-jentera yang akan Datang daripada mungkin daripada Negeri Melaka dan juga Negeri Johor Yang tidak akan melalui Proses pilihan raya negeri Jadi mereka ini boleh datang membantu Rakan-rakan dan uh, tentunya Saya sebagai uh, Timbalan pengurusi Perikatan Nasional dan juga timbalan Presiden uh, bersatu Dapat uh, menyelaraskan. Uh, Jentera-jentera yang datang daripada luar Bagi membantu kawan-kawan Di Negeri Sembilan, itu sahaja uh, Tidak ada politik di sebalik perkara tersebut uh, Selain daripada Untuk memantapkan lagi uh, Kelicinan perjalanan Pergerakan operasi okay. Jentera pilihan Raya kita di sana